Iqra 3 muka surat 1. B. Contoh-contoh berikut semata-mata untuk latihan menyebut dan membezakan panjang pendeknya sahaja. Semua dibaca pendek, tidak boleh dipanjang-panjangkan. Ta. Ti. Da. Di. Na. Ni. Ma. Mi. Ba. Ba. Bi. Bi. Ta. Ta. Ti. Ti. Nabata. Nabati. Najasa. Najasi. Balada. Baladi. Hasana. Hasani. Amila. Shahida. Fahima. Lazima. B. T. G. Kho. Da. D. D. Fi. Fi. I. Ma. Mi.